1 tahun. Mama. Oh, 1 tahun. Kam. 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 Kita pergi library. Kam. Sini, sini, duduk sini. Sini pusing-pusing itu. Buntang naik ini. Let's see what's down here. Elok-elok lah. Dengan ni buah apa ni? Itu kan dia lima ke? Bawang. Nak beli tak? Jom kita beli. Belilah sikit benda nak beli. Nanti go on the way out lah. Ni? Berat ni nak jalan. Letak kereta siap-siap. Okay, nak beli ini apa? Ini madu asli. Madu asli. Satu kotak berapa? 35. Bualang ke? 35? Okey ya. Apa nak beli ke? Madu kita pun dah habis dah. Okay. Where's the video? Jangan goyang-goyang banyak. Dah, mama nak mana? Okay. Dah, kayu sekarang. Ini mana lah? Ini tak ikut arahan ke? Ada saya. Ya, ya, dah nak ikut arahan. Kena ikan RM2. Ya adik, tengok dia dah tengah ngangga dah tu. Tu. Thank you.
Tapi dia tak warna putih sangat. Mana dek punya dok? Dia tak putih sangat dengan kamu. Ada nak try ke? Archery. Bukan ke sana? Tu ada archery sana. Sana? Sana ada apa? Sana ada pedok. Tak boleh, dia lock. Macam pegang kau kuat. Pegang kau. Kuda ni lagi laju daripada mama ni. Tengok, dia mengeluh dah. Okay, kejap adik. Okay, I know this is suitable for kids. RM10. So, I'll do three. Atas sikit. Ah, okay. Atas sikit. Tadi aim, ha aim kuning. Tapi saya nampak ke tengah je. Tak apa, adik kena kuat sikit. Bukan nak takut, biarlah pecah. Pecah makan. Pecah. Biasalah makan telur kuning pecah. Biasalah. Tak makan dia, abang makan. Abang makan eh? Tak makan, abang. Thank you.
Okay, we are until here. Okay, sebab ada budak-budak ni. Bahaya. Kalau mama dengan abah je tak apa. Ikut. Ikut boleh naik balik. Asyik-asyik kena sepinya ni apa? Aku tak faham. Jom pergi ke the kitchen. Jom pergi ke the kitchen. Maksudnya pusat perancangan. Macam daerah rawa.